Konsistensi is key to success, tapi data menunjukkan bahawa 90% daripada trader kehilangan 90% daripada capital dalam tempoh 90 hari yang pertama di dalam dagangan. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Rizwan Rahman. Saya telah melibatkan diri dalam financial instrument trading selama 16 tahun. Dengan kolaborasi bersama Zero Market, saya akan mengadakan satu seminar khas pada 1 hari bulan Oktober, iaitu pada hari Sabtu, jam 9 pagi hingga 5 petang, bertempat di Dorset Putrajaya. Jom ramai-ramai kita hadir. Tempat adalah terhad untuk 100 orang yang terawal sahaja. Jangan lupa hubungi wakil Zero Market anda. Jumpa anda di sana. Mai jangan tak mai.